Orange. A. Blue. B. Green. C. Pink. D. Black. E. Red. F. Green. G. Pink. H. Red. I. Pink. J. Yellow. K. Brown. Yellow. Blue. Yum. Sign. Yen. Orange. O. Green. P. White. Q. Red. R. Yellow. Yes. Sign. T. Black. U. Blue. V. White. W. Brown. X. Pink. Y. White. Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, I, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A, B, C. Next time, what you think with me?